هيا على الصلاة حي على الفناء صرف درجات العنتر الرفيئة وبعص مقام المحمود الذي غرته إنك لا تقول في المئة
أصلحنا الله بهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة صرفت درجة الاعترافية وبعث المقام المحمد الذي منته إنك لا تدخل في الجنة. الحمد لله الذي أنزل الفرقان وأيد الناس بالحكمة والبيان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهد لنفسه الوحدانية والإحسان وشهد بهما ملائكته والثقلان وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة والرضوان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih diberikan kesempatan untuk kita beribadah di bulan Ramadan yang mulia ini, yaitu bulan Ramadan, bulan yang diturunkan kitab suci Al-Quran. Allah berfirman berkaitan bulan Ramadan dan juga penurunan Al-Quran di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-185. Ba'da a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang bermaksud, bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara yang benar dan yang salah. Sidang Jumaat yang saya kasihi, antara nikmat yang terbesar
Kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita adalah nikmat kurniaan kitab suci Al-Quran, iaitu sebagai petunjuk dan pedoman agar kehidupan kita terarah dan terpandu. Firman Allah di dalam surah Al-Isra ayat yang ke-9, wa'na'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Yang bermaksud sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk kepada jalan yang lebih lurus dan memberi khabar gembira kepada orang-orang mukmin yang mengerjakan amal soleh, bahawa bagi mereka adalah pahala yang besar. Firman-Nya lagi dalam surah Qaf ayat 45, fadzakir bil Quran man yakhafu wa'id. Maka berilah peringatan dengan Al-Quran ini kepada orang yang takut janji azabku. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika kita renungkan kedua ayat tadi yang baru saya bacakan, kita akan mendapati bahawa tujuan di sebalik berita-berita gembira, tujuan di sebalik amaran-amaran di dalam Al-Quran tidak lain dan tidak bukan adalah untuk memupuk ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Secara lumrahnya, manusia akan terdorong untuk melaksanakan sesuatu jika dijanjikan dengan ganjaran yang besar dan yang baik. Manakala jika kita menghayati ancaman yang terkandung, pastinya ia membuat diri ini merasa gerun untuk melakukannya. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di kesempatan ini saya ingin mengajukan soalan yang saya percaya kita semua mempunyai jawapannya tersendiri. Soalannya adalah, bagaimanakah hubungan kita dengan kitab suci Al-Quran? Adakah kita sering membaca, menghayati isi kandungnya serta berusaha untuk menuruti perintahnya, ataupun kita ini tiada hubungan langsung dengan Al-Quran? Dan adakah kita ini tergolong daripada golongan yang tidak mempedulikan petunjuk Al-Quran dan tidak berusaha untuk mencontohinya, lalu Al-Quran dibiarkan tersisih jauh dari kehidupan kita seharian? Bagaimana mungkin kitab yang diturunkan ke atas kita sebagai petunjuk dan rahmat, akan tetapi ia tidak diindahkan oleh diri kita? Perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala berkaitan keadaan sebahagian individu yang akan berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala pada esok hari, dan mereka dulunya di dunia lalai serta mengabaikan Al-Quran. Firman Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Furqan ayat yang ke-30, Barakallahu minasyaitonir rajim, wa qala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Yang bermaksud, dan para rasul itu berkata, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaum aku menjadikan Al-Quran ini satu perkara yang ditinggalkan. Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, persoalan yang seterusnya yang boleh kita tanyakan adalah, apakah langkah-langkah untuk kita memastikan bahawa hubungan kita dengan Al-Quran sentiasa terjaga, sentiasa terpelihara? Ia tentunya dengan memulakan langkah-langkah kecil untuk memahami dan mendalami isi kandung Al-Quran. Sama ada kita mulakan dengan mengikuti kelas-kelas agama yang memberi penerangan akan maksud ayat-ayat Al-Quran, ataupun dengan berusaha membaca penafsiran ayat-ayat suci Al-Quran. Renungkanlah maksud firman Allah Subhanahu taala di dalam surah Sad ayat 29. Kitab Al-Quran yang kami turunkan kepadamu yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya, dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil ikhtibar. Di dalam tafsir Ibn Kathir, Hasan Al-Basri berkata, demi Allah, tadabbur bukan dengan menghafal huruf-hurufnya dan mensia-siakan batas-batasnya, hingga salah seorang mereka berkata, aku telah membaca Al-Quran seluruhnya.
Akan tetapi semua itu tidak terlihat sedikit pun di dalam akhlak dan amalnya. Hari ini, dengan kemudahan teknologi yang canggih, mudah untuk kita membaca dan menghayati Al-Quran di mana-mana sahaja. Andai kita mempunyai aplikasi yang pelbagai untuk kemudahan kehidupan seharian kita, mengapa tidak kita menggunakan aplikasi Al-Quran untuk berusaha memahami serta membaca penafsirannya. Jika kita mampu untuk meluangkan masa melungsuri laman internet, mengapa tidak kita meluangkan masa untuk mendalami dan menghayati ayat-ayat suci Al-Quran. Ketahuilah saudaraku, untuk memahami isi kandung ayat-ayat suci Al-Quran adalah satu tuntutan agama. Maka pastikan kita meraih pemahaman yang tepat serta benar akan maksud ayat-ayat tersebut. Sebahagian maklumat yang berkaitan dengan agama ini agak mudah untuk kita fahami, seperti fadilat amalan-amalan yang tertentu. Akan tetapi, terdapat pula sebahagian teks agama yang tidak cukup hanya dibaca terjemahannya sahaja untuk meraih kefahaman yang tepat berkaitannya. Ia memerlukan kepada penjelasan yang lanjut. Bahkan seseorang memerlukan kepada panduan dan guru untuk memahami latar belakang konteks serta hikmah yang terkandung. Janganlah kita menjadi seperti sebahagian individu yang disebabkan kegairahannya untuk mengamalkan agama, tersilap langkah dalam memahami teks agama. Kerana gagal mengenal pasti cara yang tepat untuk mempelajari Al-Quran, maka kesimpulan yang dicapainya itu akhirnya tersasar daripada landasan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sidang Jumaat yang saya rahmati sekalian, di bulan Ramadan yang mulia, rebutlah peluang keemasan ini untuk mendalami dan memahami isi kandung Al-Quran, agar kita digolongkan bersama orang-orang yang beriman dan bertakwa. Sebagai contoh saudaraku, ketika kita membaca ayat-ayat suci Al-Quran yang mendorong kita untuk membantu saudara kita, seperti mengeluarkan zakat, ketahuilah bahawa di sebalik perintah tersebut terdapat hikmah dan tujuan yang ingin dicapai oleh syarak. Bagaimana kita mampu untuk berkongsi lebihan rezeki yang Allah kurniakan dengan mereka yang lebih memerlukan. Bahkan amal ibadah puasa itu sendiri bertujuan untuk mendidik jiwa insan merasai keperitan dan kesusahan golongan fakir dan miskin. Maka jiwa mukmin itu akan terdorong untuk mengamalkan ayat-ayat tersebut, lalu mengeluarkan zakat di masjid-masjid, kerana zakat yang dikeluarkan itu akan diagihkan kepada golongan asnaf yang masih lagi berada di dalam keadaan yang memerlukan di negara kita ini. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak menjadi satu kesalahan untuk kita menghiasi dinding dengan ayat-ayat suci Al-Quran, tetapi menjadi satu kerugian jika Al-Quran itu hanya menjadi hiasan di mata dan tidak di hati. Tidak menjadi satu kesalahan untuk dijadikan tilawah Al-Quran santapan telinga, tetapi menjadi satu kerugian jika bacaannya, tilawahnya berligar di telinga dan tidak bersinggah di dada. Tidak menjadi satu kesalahan untuk memiliki Al-Quran lebih dari satu, tetapi menjadi satu kerugian jika tiada satu pun yang meresap ke kalbu. Apabila kita menyedari akan peranan, faedah dan manfaat Al-Quran, pastinya kita akan lebih rapat bersama Al-Quran dan ingin sering berdamping dengan Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran merupakan mukjizat yang akan kekal sehingga hari kiamat. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kita taufik serta inayah untuk mengamalkan ajaran agama kita sesuai dengan kehendak dan tuntutannya, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم أمين. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أمين. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم أمين. ولسائر المسلمين والمسلمات أمين. والمؤمنين والمؤمنات فاستغفره فيا فوز المستغفرين أمين. ويا نجاة التائبين آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. يا الله من طلب الأمد أصبحني استغفرك وتعالى من الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابه الغرار. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. Blessed Friday, Jama'ah Rahimakumullah. The previous khutbah reminded us on how the Quran seeks to inspire us to act upon beneficial deeds. Furthermore, the spirit to help is one that naturally exists in each and every one of us. As such, the Rahmatan Lil Alamin Foundation has been continuously striving to support the many efforts by youth groups from madrasa, mosque, institute of higher learning, and social enterprises through grant disbursement in support of project that aims to improve the lives of the needy. The beneficiaries of these youth projects include very young children of incarcerated parents, the disabled, the elderly in welfare homes, victims of abuse, refugee communities, and environmental works. The foundation also organizes training programs that help empower youth with knowledge and skills to deliver impact when implementing their varied social and environmental projects with their targeted communities, be it locally or overseas. So on this blessed day, the Rahmatan Lil Alamin Foundation, in collaboration with mosques throughout Singapore, will be conducting a donation drive. Designated donation boxes have been placed in mosques. The funds collected will help support the Rahmatan Lil Alamin Foundation in their effort to empower the youth in humanitarian works. And also based on the spirit of ihsan toward performing a good deed to the Muslim community in Singapore, we are making this appeal on behalf of Masjid Al-Falah Management Board to seek your kind assistance, to seek your donation for our Ramadan fund. Please join us to take this great and blessed opportunity to earn reward by donating whatever you can to feed our brothers and sisters in Islam at Allah's house. And on this glorious day, let us pray that Allah subhanahu wa ta'ala grant all of us rahmah, blessing and prosperity in this life and the hereafter, and may Allah subhanahu wa ta'ala reward you enormously for your kind contributions. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala sallu wa sallimu ala nabiyyil mustafa khairil anam. فقد أمر الله بذلك حيث قال في كتابه العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنه وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين
wa anna ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. اللهم أعلي بنا كلمة الإسلام وارفع بنا راية القرآن. آمين. اللهم إنا نسألك أن تفقهنا في ديننا وأن تعلمنا ما ينفعنا وأن تنفعنا بما علمتنا. اللهم افتح لنا فتحا مبينا وهدنا إلى صراطك صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتم علينا نعمتك وانشر علينا رحمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. بسم الله اللهم صل على محمد. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Istawu sufufakum fa inna taswiyata sufu min tamami salah. Dear Jemaah, please keep yourself close and straighten your rows. And please fill up the row in front of you to make space for our brothers who will be arriving later. And also, please keep silent. Para Jemaah yang dirahmati Allah, harap dapatkan barisan dan luruskan saf. Dan harap dapat mematikan atau salinkan handphone. Dan harap dapat menggunakan ruang yang dihadapan supaya memberi ruang kepada saudara kita yang tiba lewat. Tarasu wa'tadilu wahsya'um fi salatikum irhamni wa irhamkumullah. Istawayna lillahi ta'i'in. Amantu billahi wa'udhu billahi nas. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم إلهنا يا ربنا سبحان الله سبحان الله سبحان الله بحمده دائما أبدا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله
الحمد لله على كل نعمة وفي كل حال الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين آمين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة آمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة آمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم آمين. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم آمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما آمين. اللهم فارك الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Dearest Jemaah, let's recite Surah Al-Fatihah and pray for the well-being, wellness and spirit recovery to Najib Omar Talib, Haji Asia Haji Usman, Dr. Ahmad Mautar and family, Nur Ali Shah Umairam, Haji Umar Kuang, Haji Salman Karim and family, Haji Uraira Haji Muhammad Taha, Yahya Ipin, Ghazala Chaudhry, Nujib Musa Talib Rishal, Haji Hifza Begum, Haji Nurlina binti Haji Ali, Maryam binti Ibrahim, Abdurrah bin Ibrahim, Sama bin Karula, Bibah bin Hussein, and Suhaib bin Samsudin, and also to the Al-Marhum Al-Marhumah, may Allah bless their soul and accept their good deeds, Muhammad Luqman bin Sayyuti, Haji Mazda binti Haji Abdurrahman, Haji Nahar Anun binti Haji Yusuf, Ja'far bin Ahmad, Asina Rahman, Ibu Haji Unih binti Sa'adun, Haji Isa binti Haji Tain, Haji Arab binti Abdullah, Haji Lilwas Nabi Tuhair, and Minah binti Dahlan. Ala hazin ya kunatin salihah, wa nas'alullah ijabah, Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين اللهم يا رحمن آمين يا رحيم ربنا وربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا تأخذنا بالعزائم والجرائم يا كريم دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها السلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم